Malaysia, you're getting really noticed now. And so you deserve it. Never have I ever come across a nation so together on something. And again, I'm going to thank you, Malaysia. Anak-anak Palestina memanggil tentara Malaysia tentara dari neraka semasa bercakap dengan seorang wartawan. Kita akan Malaysia is amazing. I have to underline this. Even that they are so standing up to not have a representative as embassy in Israel. It's amazing to see this, that they are having, I didn't know this, that you have on your passport that it's available in every country except... يا حكام المسلمين، يا فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان، يا حكام باكستان وماليزيا، لا أريد أن أخاطب العرب. Kenapa di tengah runtuhan, asap, dan tangisan, masih ada satu nama yang disebut dengan suara kecil penuh harapan? Kenapa kanak-kanak di Palestin, yang hidupnya diragut peperangan sejak kecil, masih menyebut Malaysia dengan nada berbeza? Ini bukan cerita sensasi. Ini kisah kemanusiaan, yang buat ramai orang dewasa menangis tanpa sedar. Di celah bangunan runtuh dan khemah pelarian, kanak-kanak Palestin tidak bercakap tentang senjata. Mereka bercakap tentang rasa selamat. Ada yang menyebut Malaysia orang baik, bukan kerana kekuatan, tetapi kerana kehadiran yang tidak melukai, kerana bantuan yang sampai tanpa syarat, kerana manusia yang datang bukan untuk menakutkan, tetapi untuk memeluk dan melindungi. Malaysia, you're getting really noticed now. And so you deserve it. Never have I ever come across a nation so together on something. And again, I'm going to thank you, Malaysia. And I am just so overwhelmed by the unity that I see and hear from them. And oh God, they're such generous people. Please, check out Malaysian TikTok. They're just some of the greatest people I've come across. And that's not the detriment of anyone else, trust me, but these are humongously humane people. And I am so proud of them. And they've become the mainstay of my following, it would seem. And it's not just me that's noticed, I promise. Look how many other people are noticing. So proud of you all. Keep it up, because it's great, and I'm just delighted from every comment and every like that I get. All the comments are I have not had one bad comment from Malaysia at all. It's just love. Wish we could all be a bit more like Malaysia. Just love everyone, because humans are humans and they deserve protecting. Orang anak-anak Palestina memanggil tentara Malaysia tentara dari neraka semasa bercakap dengan seorang wartawan. Kita akan membaca dari awal bagaimana kisahnya sampai akhir. Ketika itu seorang wartawan Palestina sedang berjalan bersama juru kameranya. Semasa berjalan, wartawan itu melihat seorang anak-anak sedang berdoa. Lalu wartawan itu pergi kepada anak-anak itu dan bertanya, "Wahai adik kecil, apa yang sedang kamu doakan?" "Saya berdoa supaya tentara dari neraka datang menolong kita semua." Ya Allah, Allahu Akbar. Siapakah tentara dari neraka itu? Lalu anak-anak itu menjawab, tentara dari negara Malaysia. Allahu Akbar. Kenapa anak-anak itu bisa berkata seperti itu? Terkejut dan bertanya, bukankah negara Malaysia adalah negara yang baik dan paling disukai oleh rakyat Palestina? Mengapa memanggil mereka seperti itu? Malaysia is amazing. I have to underline this. Even that they are so standing up to not have a representative as embassy in Israel. It's amazing to see this, that they are having, I didn't know this, that you have on your passport that it's available in every country except Israel. It's so amazing to have this kind of point. And when I'm seeing the support of Malaysia and the Malaysian government, I wish that every government would do the same. Because if we could build this kind of team spirit, Israel is nothing. I said that they are cowards. We just have to build this kind of team spirit. If every government would really show this solidarity like Malaysia, mashallah, for all the world.
عليكم يا حكام المسلمين، يا فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان، يا حكام باكستان وماليزيا، لا أريد أن أخاطب العرب، عليكم أن تتحركوا وعليكم أن تقفوا أمام هذه الجرائم وتعلنوا إنكم إن فعلتم ذلك تنطقون باسم القانون وتتكلمون باسم قرارات الأمم المتحدة ومجلس الأمن. أصل فيها أن تنطق بالعدل ولكنها لا تنطق به ولا تعمل به أبدا. ألا فتحركوا والله لتسألن عما يجري. لا يمكن أن تكون هذه الضربات على ظهور الأطفال، والله لو كانت على أي كان من البشر بل من الحيوانات لكان لا بد لها من صرخة ولا بد لها من حراك. فكيف تجري على أبناء غزة العزة التي تدافع عن كرامة الأمة وشرفها ولا يتحرك أحد لنصرتها؟ يا أهلنا في غزة، إن الله ناصركم ولن يضروكم إلا أذى في الأنفس والأرواح والأموال، ولكن العزة والكرامة لكم ونصر الله آت ومعيته معكم، ولكن الله يمتحن بكم هذه الأمة وهذه البشرية ليرى من هو على الجادة ومن لديه فعلا معاني الإنسانية ومعاني الإسلام، ومن هو منحرف إنما يتشدق بالكلام بالأجوف بلا معنى ولا روح. Seorang ulama Palestina pernah menyebut, Malaysia tidak datang membawa kebencian, mereka datang membawa harapan dan marwah. Dalam dunia yang penuh janji palsu, Malaysia dikenali bukan dengan suara lantang, tetapi dengan tindakan senyap yang konsisten. Bantuan makanan, rawatan perubatan, doa yang tidak pernah putus. Dan itulah yang membuatkan nama Malaysia disebut dengan air mata, bukan ketakutan. Kerana Malaysia hadir sebagai manusia, bukan memilih pihak untuk kepentingan, tetapi berdiri atas prinsip kemanusiaan. Bila kanak-kanak Palestin menyebut Malaysia, itu bukan pujian kosong. Itu tanda bahawa kebaikan yang ikhlas akan sampai walaupun ke tempat paling gelap di dunia. Apa keadaannya macam mana ketika itu, Yusuf? Masa tu Yusuf budak kecil. Itu tahun 14. Waktu tu Yusuf umur 17 tahun. Muda lagi. Lepas tu kita orang duduk di rumah, adik-beradik semua. Kita orang sebab dengar bom-bom, kita orang kan masuk dalam satu bilik. Kita orang takut. Macam satu orang dalam bilik, kita orang takut. Semua orang 12 anak, semua dalam satu bilik. Sekali. Kita orang baca Quran, doa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir. Sebab kita orang tahu kita akan mati syahid. Lepas tu, bila fly Israel atas rumah, you tahu macam mana suara dia. Suara dia kuat sangat. Macam mana budak kecil dengar. Ada banyak budak kecil yang dah sakit. Waktu sekarang banyak budak kecil yang dah dengar suara sekarang tak boleh bergerak sampai yang tak boleh jalan. Bila waktu itu Israel bom masjid, satu masjid besar dari kawasan jalan saya, dekat daripada rumah saya 300 meter je. Israel bom masjid tu 7 kali. We call it Al-Masjid Al-Syafi'i di Az-Zaitun di Gaza. Itu tempat tinggal di Yusuf. rumah Yusuf. Okay. Itu orang bom Masjid Al-Syafi'i 7 kali. Bom. Masa tu Yusuf budak kecil. Lepas tu family I bukan, itu orang macam tak nak budak kecil sakit hati. Itu orang buat macam mana? Macam ayah saya. Yusuf, jangan takut lah. Itu orang main-main lah. Main bola je lah. Belok ay sayang macam tu. Jangan takut. Mak saya, Yusuf kuatkan. Tak apalah. Jomlah kita bercerita. Tak nak anak sakit. Tapi masa itu Israel bom, Yusuf kira. Sebab Yusuf muda lagi, Yusuf suka macam main-main masa budak. Yusuf kira 7 kali. Bom. Bila dah habis, the next day at morning, they bomb the masjid malam. Pukul 2 malam macam tu. Habis semua the masjid hancur. Next day morning, pagi, Yusuf keluar di jalan, Yusuf tengok masjid. Mana masjid? Tak ada masjid. You tak boleh tengok masjid. Masjid dah masuk dalam tanah. Masuk dalam tanah. Sampai masuk dalam tanah. Dah hancur. Berlubang. Berlubang. Ya, masuk macam lubang. Tak ada masjid langsung. Macam mana kita orang nak solat? Kita pergi masjid lain. Lebih jauh sikit. Untuk solat, Jumaat, solat. Dalam 2 tahun, 3 tahun, baru boleh buat masjid baru. Yang buat masjid baru, Masjid Syafi'i itu, Malaysia yang buat.
Tetapi nilai kita sampai ke sana. Dan bila satu hari nanti sejarah ditulis, nama Malaysia mungkin tidak tercatat sebagai negara paling kuat, tetapi sebagai negara yang paling berperi kemanusiaan. Jika kebaikan kecil boleh menyentuh hati kanak-kanak yang diuji peperangan, bayangkan apa yang boleh kita lakukan. Jika semua memilih untuk tidak berpaling, inilah Arus Story. Cerita yang bukan sekadar ditonton, tetapi dirasa dan diingati. Arus Story dari lensa dan cerita. Bukan sahaja dihayati, tapi dipelajari.